ya. Digo cara. Cerah dekat. Jangan lama. Ni. Ibu takut ibu. We are at the lobby. So this is the room. Ni dah di react kembali. We have Bibah with us. So this is how the room looks like, and it's a little bit mess. Lepas tu macam gitu. Ni pintu lah. Lepas tu macam dah toilet dia macam ni. Ada cermin. Sekarang waktu maghrib. Dah pukul 6. 6.45. Cegah. Ibah tengah siap-siap. Gitu. Kita nak keluar makan malam. Kejap lagi. Nanti kita update lagi. Itu je. Bye everyone. Wow. Downtown cafe. Apa? Macam bistro lah. Menarik. Okay. Ha, kita nak makan. Jomlah kita makan apa? Kita sedang survey this one. Dia ada dua, satu kat sini, satu kat sana. Also the NDU. So we are choosing meals. Macam tu lah kursi dia. Tak ada kaki. Shawarma hon. Shawarma. Hon. Salam sih. Arabi. Ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Oh, thank you to Bella for the cake. Panjedi guys. Besar, besar. Aku ni atas buah yang sebenarnya. Kau dah muntah. Yang terbakar. Buang jok biasa. Ginger sandwich and steak sandwich. Allah, pinggangnya besar. Okay, kita dah siap makan malam. Alhamdulillah. Okay, so kita nak balik beli air mineral untuk esok punya trip di Kawadi. Room. Okay, bagus. So nanti kita update balik. Go di room. What is room? Nanti kita pergi balik ke pasang. Okay, bye. So we bought this for Wan and Nus. Aisha is the strongest here. So dia yang akan bawakan. So apa anda punya perasaan dah berjejak dah? Perasaan saya sangatlah kagum sebab wow macam tu. Aisha wow tu. Apa perasaan anda setelah sampai di Wadi Rum tapi sebenarnya Petra? Wow! Hello dah. Bangai lah. Tak lah. So, macam best lah sebab dia berbukit. Yang sepaya sikit lah. Macam tu fikir macam mana diorang bina benda ni je lah. Susah nak bawa barang lah. Ush, gitu. Susah tu je. Kau je ni tengok rupanya. Jom. So we are nak supper di sini with the view at the back. I think that's all for today. So this is the end. So kita akan sambung esok pagi lah. Kita tengok kita bangun ke berapa esok. Kita bersiap ke berapa esok. Okay. So bye. Smack. Bye. Malam. Okay. Another day, another place.
place another checkpoint, another tentative. So kita akan gerak selepas subuh pun macam tu. Lepas tu terus masuk Petra. Sebab waktu ni macam tak ada orang dan tidak terlalu panas. Dan tentatif kita, kita kena keluar pada jam 12:30 hari. Sebab kita akan bergegas ke Wadi Rum. Dan anggaran masa untuk sampai ke sana dalam pukul 3 something. Lepas tu kita dah akan bergegas untuk naik jeep tua. So kalau kau buat lambat, mic mesti detect bunyi ni kan. Maju dah tengah. Okay, Biba dah siap. Jadi kita kena stop kat sini. Nanti nampak Biba. Bye. Tadi korang nak suruh dia. Ya Allah, buatnya angin. Maksudnya dia di posisi. Morning, paling morning posisi. Yeah guys, it's still dark. Antu tiket office. Okay, we are in here. Dah pagi. Cera dah. Pagi. So kita ada lagi 3 minit sebelum kita akan naik. Kau memang cakap tak pandang kamera. Aku pandang kamera. Aisyah beli muffler baru. Bye. Okay, kita ada anjing kat sini. Anjing, say hi. Masa tu anjing masa Aisyah. Kalau tak. Aisyah. So, kita sangat barai sebab sangat sejuk dan sangat berangin. Gogoga! Dengar tak angin? Aja dia tengok ada tepi. Dia orang nak tiru makcik-makcik ni. Dia orang buat kosong lima tepi. Ada, nampak je jalan. Ni geng, ni bukan hasil ukiran ni. Saya rasalah, saya juga tidak pasti sebab tiada apa yang tertulis. Mungkin gunung di antara gunung lah ni. Betul? Bolehkah kita assume macam tu? Boleh kot. Sebab tak nampak lah pula macam ukiran. Dia macam just gunung dengan gunung. Boleh jadi. Ya, yeah. Tapi macam ni lah keadaannya. Gunungnya looks like it's batu. I think so lah. Cik. Batu bukan tanah. So we are at Chang. Siapa yang tak dirasa? Okay je cak. Guys, diorang sekarang nak naik ni. Sampai dekat atas ni. Tu atas tu. Sebab kita nak view ni. So, mari kita naik bersama. Oh, no, I'm not going to naik bersama. I'm going to naik sendiri. Then I'll show you how. No climbing, but tetaplah climbing. Okay, bye. Mendaki kau. Aku dah penat lah. Baru kat sini. Ya Allah. Dah naik dah guys. Hai guys. Dah dekat atas. Ya. Dan penat naik. Eh, dah belakang, dah belakang. Baik. Jom. Ready. Abang tengah ambil gambar guys. Okey. Okey, buat gaya ke? Cepat jalan. Lagi apa langkah je cik? Kenapa cik tak dapat ya? Aku. Hai semua, kita dekat Petra. Saya ada bacalah cerita pasal Petra ni. Ni adalah salah satu tempat yang dilaknat oleh Allah. Jadi dalam menikmati keindahan, we must muhasabahlah macam tu. Lepas tu kaum tamu yang dilaknat tu
dengan kelebihan ukiran ni. Ni orang zaman dulu lah yang ukir. Ha. Ada banyak lagi tapi macam kita orang tak sempat catch up kot semua. Macam itulah. So Allah datangkan seorang Nabi untuk bawa diorang ke jalan yang benar lah. Tapi diorang bongkak. So diorang tak nak ikut ajaran Nabi. Jadi Allah turunkan laknat dengan Allah bagi petikan sangat kuat sampaikan dia mati. Kuat dia tu sampaikan macam boleh mati ni macam tu. Ha, macam tu je Allah laknat kaum-kaum yang dapat kelebihan ni. Itu je lah kisah dia sebenarnya. Selamat jumpa. Awan. Hai. Okay, bye. Ni ada unta. Unta Maulana, ya Maulana. Ya. Tu ah memang kena naik. Orang dekat sana tu ha baru nampak. Nak naik? Jom naik jelah. Tapi tengok ah langit tu, jangan langit cerah. Bus. Tengah hujan. Aku record ni pakai phone 14 sebab apa yang aku storage dah penuh. Angin kuat. Hujan, macam nak tunjuk hujan sekejap. Ha ni air hujan. We are on our way back. Sebab kita dah pukul berapa? 10:58. Dah pukul 11. Kita nak kena keluar pukul 12, nak kena gerak ke wadi room. Assalamualaikum. Hello. Ah, saya WhatsApp. Ah. Aku baru baca tengok. Urdni? Saudi? Masya-Allah. La Allah. Sini. Ya sini. Masya-Allah. We are out of Petra. Petra. Ah. Tengok ni angin. Dah ambil bekal. Syukran. Syukran ya Ati kalau afia. Kita dah settle ke sini. Kita nak kena contact our tour guide. So kita dah siap. So kita duduk dulu. Dia nak habiskan ayam dulu. Lapar semua orang. Dah sejuk, dah penat. See you. Lapar semua. Macam lorong tu lah kan. Sebab dia dah lain. Kan bila dekat yang kita nampak besar. By the way, kita on our way to Wadi Rum. Tapi kita ambil laluan lain sebab nak lalu kincir angin kat sini. Macam itulah. So here we are. Kita dah berhenti di kawasan berdekatan kincir angin ni. Entah main ambar. Okay, that's all. Bye. To be frank, it is kincir angin punya farm di Jordan. Dia ada 36 ke 37 kat sini untuk mengumpulkan sumber tenaga. Lepas tu angin kuat, angin kuat. Tak payahlah laju-laju. Relaylah, takutlah ibu.